وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين وإلى شيخنا ومعلمنا شيخ محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah, puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan nikmat dan rahmat dan kurnia-Nya Allah, maka pada hari yang mulia ini kita sama-sama dapat berkumpul. Sama-sama kita akan membaca kitab, insya-Allah menjadi ilmu yang berkah dan bermanfaat. Salam wa salam kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita sambung tentang bait Sami'un basir wal mutakallimu. Lahu sifatun sab'atun tantadhimu faqudratun iradatun sab'un basar hayatul ilmu kalamustamar. Sambungan tentang ada 7 sifat yang disebutkan oleh musannif. Wa qaimun ghani wa wahidun wahai qadirun muridun alimun bikulli syai'. Di sambungannya ada 3 sifat lagi, iaitu sifat sama, basar dan sifat kalam. Jadi dalam bait ini maknanya menyebut oleh nadam, oleh nazim. Nazim ini orang yang membuat nadam, musannif, menyebut 6 sifat bahagian daripada 20. Yang pertama, qadimun ghani. Qaimun, bukan qadim, qaimun. Qaimun ghani itu qiyamuhu bi nafsihi. Wa wahidun wahdaniyah. Wa hayyah. Ada 3. Qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, hayyan, qadirun, muridun, alimun. Kemudian sami'un, basirun, mutakallimun. Jadi wajib bagi Allah Subhanahu wa taala bersifat qiyamuhu bi nafsi, wahdaniyah, hayyun, qadirun, muridun, alimun, sami'un, basirun, mutakallimun. Itu sifat yang wajib pada hak Allah Ta'ala dan wajib diketahui oleh semua mukallaf. Mukallaf orang yang telah dibebankan hukum, yang telah diberatkan hukum dengan syaratnya baligh, berakal. Apabila seorang yang muslim, Islam, dia sudah baligh kemudian berakal, maka dia dinamakan mukallaf. Maka wajib dia tahu di antaranya sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian kata musannif, lahu sifatun sab'atun tantadhimu. Lahu, sabit baginya Allah Subhanahu wa taala, sifatun sab'atun, sifat yang 7, tantadhimu, yang disebutkan secara berurut dalam nadam. Lahu sifatun, sabit baginya Allah Subhanahu wa taala itu sifat yang 7. Bermakna bagi Allah Subhanahu wa taala
wajib bersifat dengan 7 sifat tambahan kepada yang telah kita baca. Ada tambahan 7, yang telah kita baca 13, tambah 7 menjadi 20. Sabit baginya Allah Subhanahu wa taala sifat yang 7. Tantadimu, makna tantadimu apa kalau kita huraikan panjangnya, bahawa menyebut akannya 7 sifat oleh musannaf secara berturut-turut, beriring-iring dalam bait yang satu. Makna tantadimu, selepas ini musannaf akan menyebut satu bait, dalam bait tersebut khusus tentang masalah 7 sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Itu. Mana-mana 7? Faqudratun, kudrah; iradatun, iradah; sam'un, sama, basar; hayatun, al-ilmu, al-kalam. Kemudian setelah disebutkan 13 sifat, maka oleh musannif menjelaskan ada 7 sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Kaunuhu qadiran. Ada yang hafal tu. Kaunuhu muridan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu hayyan, kaunuhu ilman, kaunuhu mutakalliman. Keadaannya Allah itu kuasa, keadaannya Allah itu berkehendak, keadaannya Allah itu mendengar. Jadi 7 sifat ini digabung menjadi dicampur 13 menjadi 20. Okey. Jadi yang pertama ada 13. Mana 13? Hafiz. Mana 13? Sifat wajib bagi Allah yang mula-mula 13. Wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu binafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ada 13. 13 dicampur 7. Mana 7? Kaunuhu muridan, kaunuhu qadiran. Maka jumlahnya menjadi 20. Wa jaizun bi fadlihi wa adlihi. Wa jaizun, maknanya wajib di atas mukallaf bahawa meyakini bahawa sungguh Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat jaiz. Wa jaizun, bahawa sesungguhnya jaiz, harus, jaiz itu harus pada hak Allah Subhanahu wa taala. Bifadlihi, dengan karunia-Nya Allah, dan wa'adlihi, dan keadilannya Allah Subhanahu wa taala. Tarku, itu meninggalkan, tarkun. Likulli, bagi tiap-tiap mungkinan, tiap-tiap yang mungkin. Kafialihi, sama seperti memperbuatnya yang mungkin. Wajaizun,
pada hak Allah Subhanahu wa taala itu jaiz, harus, boleh. Di mana boleh, harus jaiz itu? Meninggal yang mungkin dan memperbuat yang mungkin. Jadi asalnya kembali kepada hukum akal dulu. Hukum akal dibagi kepada 3. Yang pertama wajib, yang kedua mustahil, yang ketiga harus. Maka harus pada hak Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan yang mungkin dan meninggalkan yang mungkin. Mana contoh? Allah buat manusia, kita ni, apa hukum bagi Allah buat manusia ni? Jaiz, harus, bukan wajib, bukan mustahil. Wajib Allah buat malaikat, harus. Mustahil ke Allah jadikan syaitan? Harus. Yang namanya semua perkara mungkin, alam ini, makhluk ini, Allah nak jadikan dia bersifat harus, jaiz. Faham? Maknanya tak wajib. Kalau wajib contohnya, tidak wajib. Contohnya kalau wajib bagi seseorang berkahwin, kemudian ada anak, wajib bagi dia ada anak itu. Sungguhlah semua orang ada anak. Tak boleh tak ada anak bagi seorang, bagi manusia. Maka Allah jadikan itu adalah sifatnya harus, jaiz. Berarti kalau kita kata wajib, kalau seandainya wajib, sungguh bertukarlah. Tidak terima, akal kita tak boleh terima. Perkara harus itu berubah jadi wajib, tidak diterima oleh akal kita. Maka bagi Allah Subhanahu wa taala, pada menjadikan perkara-perkara yang mungkin itu adalah harus, boleh Allah nak tinggalkan dan Allah nak jadikan, itu pilihan Allah, tidak wajib dan tidak mustahil. Itu wajib kita yakini. Kewajiban bagi kita meyakini, mengiktikad, akidah kita sebagai pegangan kita bahawa Allah itu harus menjadikan perkara yang mungkin dan meninggalkan. Perbuat harus, tinggal pun harus. Arsala anbiya zawi fatanah. Kemudian musannif sebutkan arsala, mengutus dianya Allah, mengirim dianya Allah, mengutus akan nabi-nabi, mengutus dianya Allah akan nabi-nabi. Zawil fatanah, yang mempunyai sifat cerdik. Fatanah, apabila Allah menjadikan makhluk yang bernama manusia, maka Allah pilih di antara manusia tersebut sebagai penyampai wahyu yang disebutkan dengan Rasul. Mereka ini
semuanya bersifat fatanah, cerdik dia. Seperti bagi kita umat akhir zaman ini, apabila manusia tidak mengenal lagi Tuhan, kan? Apabila manusia tidak mengenal lagi Tuhan, maka mereka menyembah makhluk-makhluk, dia sembah makhluk. Kemudian Allah mengutus seorang nabi dan rasul, iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu wajib kita yakini. Wajib kita yakini dan sebagai iktikad bahawa Allah mengutus nabi-nabi dan rasul-rasul. Dan nabi yang terakhir khatamul anbiya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada nabi selepas itu. Kalau ada manusia-manusia yang mengaku nabi, dusta. Ada orang yang mengaku nabi selepas nabi wafat, maka itu adalah nabi palsu. Tidak ada nabi selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arsala anbiya, mengutus dianya Allah akan nabi-nabi. Dan nabi itu zawil fatanah, yang memiliki sifat fatanah, cerdik mereka. Nabi itu paling cerdik, manusia sempurna, sebagai contoh toladan bagi kita, idola kita. Jadi dalam hidup ini, dalam hidup kita butuh idola, butuh orang yang harus kita contoh, butuh orang yang harus kita ikuti. Siapa mereka? Yang pertama Nabi, kemudian para sahabat-sahabat Nabi, kemudian tabi'in, tabi'in. Kita tak jumpa dengan mereka. Para ulama, ada ulama salaf, ada ulama khalaf. Maka bagaimana kita nak mengikut Nabi, kita tak tengok Nabi? Bagaimana nak mengikut sahabat, kita tak melihat sahabat? Yang kita lihat hari ini para ulama. Maka ikutlah ulama yang mengikut jalan para anbiya. Anbiya itu karena Allah yang utus sebagai penyampai wahyu. Untuk membenarkan mereka seorang rasul penyampai wahyu, Allah kirim mukjizat-mukjizat. Allah perlihatkan mukjizat-mukjizat, perkara di luar akal. Akal tak dapat, tak sampai akal. Seperti Nabi Muhammad berjalan pada Isra' Mi'raj daripada Mekah kepada Palestin, Masjidil Aqsa, hingga kepada bertemu dengan Allah pada satu sebahagian waktu pada malam tersebut. Bagaimana akal kita boleh terima? Itu namanya mukjizat. Nabi dapat membelah bulan. Bagaimana nak belah bulan? Kita duduk di bumi, bulan di atas langit, tempat yang paling tinggi. Itu mukjizat. Kalau sesuatu di luar adat berlaku pada Nabi, disebutkan mukjizat. Kalau perkara luar biasa berlaku pada manusia, ulama contoh, kita tengok ulama berjalan di atas air, ataupun terbang di atas awan, ataupun tidak terbakar terkena api, maka disebutkan dengan karamah, kemuliaan yang Allah berikan. Jadi Allah mengutus para nabi-nabi. Nabi itu zawil fatanah, yang memiliki sifat cerdik. Nabi cerdik. Bisidqi, dan juga yang mempunyai sifat jujur, benar. Nabi tak pernah berdusta. Sebagaimana yang telah kita sebut-sebut, yang telah kita ceritakan, sebelum Nabi mengatakan dirinya Rasul di kota Mekah itu, telah diakui oleh orang-orang Mekah bahawa Nabi itu benar, jujur, tidak pernah berdusta. Diakui.
Orang-orang Mekah mengakui semuanya. Orang yang paling baik akhlaknya, orang yang paling benar dalam ucapannya. Tetapi kenapa mereka tidak mau terima kalau mereka mengakui? Karena ada sifat yang tercela di dalam hati mereka. Dengki, iri hati. Mereka tahu, mereka melihat bahwa Nabi orang sangat baik dan jujur, akhlaknya baik. Tetapi jika Nabi mengakui Nabi, saya utusan Allah, mereka mengingkari. Bukan berarti mereka tidak tahu benar, mereka tahu itu benar, tetapi mereka tidak mau mengikuti. Karena Nabi bersifat dengan siddiq, benar, jujur, wa tabligh, dan menyampaikan. Rasul itu sifat menyampaikan. Apapun yang Allah perintahkan kepada mereka, mereka akan sampaikan. Walaupun selepas disampaikan akan dicaci, dihina, dan apa-apa pun yang berlaku siap diterima demi menyampaikan wahyu Allah Subhanahu wa taala. Bukan mudah kita ingat dah jadi utusan Allah jadi mudah nak sampai sesuatu, tidak mudah. Nabi sampai harus meninggalkan kota Mekah itu, tempat kelahirannya, hijrah ke Madinah. Sampai Nabi ingin dibunuh. Kenapa? Karena menyampaikan kebenaran. Maka jangan heran bila kita sampaikan kebenaran akan banyak musuh. Itu biasa. Jangan kita sangka apabila kita sampaikan kebenaran kita akan diterima di mana-mana. Tidak. Nabi saja, seorang Nabi, seorang utusan saja, menyampaikan kebenaran ingin dibunuh. Itu Nabi. Ingin dibunuh Nabi. Kemudian Nabi hijrah. Nabi wajib sampaikan, tidak menyembunyikan. Seperti Isra Mi'raj itu. Bagaimana kalau kita fikir nak ceritakan pada orang, kan? Selepas Isra Mi'raj, Nabi ceritakan pada orang, kumpulkan semua orang nak ceritakan. Ni bagaimana, orang percaya ke tak percaya ni? Kalau kita ingat daripada Mekah ke Palestin sampai kepada, wajib sampaikan. Walaupun orang itu berkata macam-macam. Seperti Abu Lahab, saudaranya sendiri, sampai Allah turunkan ayat tabbat yada Abi Lahab, celaka tangan Abu Lahab. Maknanya celaka Abu Lahab. Kenapa? Karena dia tunjuk Nabi, celaka engkau wahai Muhammad, dia kata. Ketika Nabi sampaikan Isra itu, Abu Lahab menunjuk, celaka engkau wahai Muhammad. Maka Allah langsung menjawab, celakalah Abu Lahab. Itu adalah mukjizat. Yang keempat, wal amanah, dan bersifat Nabi dengan amanah, kepercayaan. Amanah. Jadi kesimpulannya apa? Wajib bagi mukallaf, kepada kita ini semua yang beriman dengan Allah, apabila telah balik usia 15 tahun, kalau tidak pernah bermimpi yang mewajibkan mandi di usia 13, berarti masuk usia 15 kita balik. Kemudian berakal, sehat, tidak gila. Wajib bagi kita. Apa wajib? Meyakini bahawa Allah mengutus Rasul yang wajib bersifat dengan fatanah, siddiq, tabligh, amanah. Itu wajib. Apa makna wajib? Makna wajib bagi kita mukallaf ini, ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Itu wajib bagi kita.
Wajib atas mukallaf. Allah beratkan hukum bagi kita. Apa makna wajib? Kita belajar dan tahu dapat pahala, tak belajar sehingga membuat kita tak tahu berdosa. Kalau wajib bagi Allah tadi, wajib bagi Allah 20 sifat. Apa makna wajib situ? Makna wajib bagi Allah itu ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu, barang yang tidak diterima pada akal oleh tiadanya barang. Kena wajib di atas mukallaf, atas kita. Lain makna. Wajib pada hak Allah lain, wajib di atas kita lah lain maksudnya dia. Maka wajib di atas kita bahawa kita meyakini, kita etikad dalam hati Allah mengutus Rasul. Rasul tersebut wajib bersifat dengan 4 sifat: fatanah, siddiq, tabligh, amanah. Okey. Wajaizun fi haqqihim min aradi bighairi naqsin ka khafifil maradi. Kemudian harus pada hak mereka Rasul min aradin, daripada sifat manusia, daripada sifat manusia. Wajaizun, harus pada hak mereka itu Rasul min aradin, daripada bersifat seperti sifat manusia. Itu harus. Yang pertama tadi kita meyakini bahawa Rasul itu wajib bersifat dengan 4 sifat. Kemudian harus bagi Rasul bersifat dengan sifat manusia. Mana contoh sifat manusia? Ada makan, ada minum, ada tidur, ada kahwin, ada berjalan, macam-macam sifat manusia. Itu ada pada Nabi. Itu harus bagi Nabi. Sifat manusia yang ada pada Nabi tersebut bi ghairi naqsin, dengan tidak mengurangkan martabat. Bi ghairi naqsin, dengan tidak mengurangkan martabat. Mana contoh kurang martabat? Seperti sakit buruk tangan, contoh kaki sampai terputus. Ada pada Rasul? Tidak ada. Itu mengurangkan martabat. Sakit di kaki jadi sampai berulat, tak ada. Itu berarti penyakit yang dapat mengurangkan martabat Nabi. Sakit ada, sakit biasalah, sakit kepala, demam. Bukan penyakit-penyakit yang mengurangkan martabat Nabi. Ini tidak ada. Pada semua Rasul dan Nabiullah itu tidak ada sifat yang mengurangkan martabat mereka. Memang Nabi dan Rasul harus bersifat-sifat manusia, tetapi bukan dengan sifat yang mengurangkan martabat mereka. Mana contoh? Seperti ka khafifil maradi, seperti ringannya sakit, sakit yang ringan. Itu ada. Itu. Jadi wajib pada kita meyakini, kita etikad bahawa Nabi itu bersifat manusia. Ada kait sikit dah. Sifat yang tidak mengurangkan martabat Nabi dan Rasul. Itu. Ismatuhum kasairil malaikah wajibatun wa fadalul malaikah. Bermula terjaga mereka itu, terpelihara. Ismah ni hafidh. Bermula terjaga mereka itu ataupun terpelihara mereka Rasul kasairil malaikah, sama seperti semua malaikat. Maksum. Rasul, Nabi itu maksum, terjaga, terpelihara, sama seperti para malaikat. Bermakna mereka tidak pernah berdosa.
Karena Allah yang menjaga mereka. Rasul dan para nabi itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada berbuat dosa. Maka mereka disebutkan maksum. Kal mala kasairil malaikah, seperti semua para malaikat. Tidak ada dosa. Wajibatun, itu wajib. Wajib. Wajib kita iktikad, kita yakini dalam hati kita bahawa Rasul dan para Nabi maksum, tidak berdosa. Allah yang menjaga Rasul dan Nabi daripada berbuat dosa. Wafadalul malaikah, dan utama mereka itu akan malaikat. Bahkan lebih utama lagi para Rasul dan Nabi dengan para malaikat. Allah lebih mengutamakan Rasul daripada malaikat. Orang tanya dalilnya mana? Mana dalil lebih utama Rasul dengan para malaikat? Mana dalil dia? Ketika Allah menjadikan Nabiullah Adam, kemudian Allah apa? Allah perintahkan kepada malaikat usjudu. Allah perintahkan para malaikat sujud kepada Adam. Siapa mulia? Siapa lebih utama? Adam. Itu menunjukkan kepada lebih mulia Rasul dan Nabiullah berbanding dengan malaikat. Allah perintah malaikat sujud kepada Nabi. Wal mustahil diddu kulli wajibin fahfad lil khamsina bihukmin wajibi. Dan bermula yang mustahil, diddu kulli wajibin, itu lawan tiap-tiap yang wajib. Mustahil bagi Allah lawan tiap-tiap yang wajib. Kita telah tahu bahawa sifat wajib bagi Allah ada 20. Yang pertama kita kena faham dulu wajib bagi Allah. Wajib bagi Allah ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu, barang yang tidak diterima pada akal oleh tiadanya barang. Yang pertama wujud. Adanya Allah itu tak boleh terima kalau Allah tak ada. Boleh tak terima? Tak boleh terima. Tak boleh terima. Kenapa tak boleh? Kita tak melihat alam yang begitu besar ni. Langit, bumi, manusia dan berbagai macam makhluk ni menunjukkan kepada adanya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah itu qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamu binafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Maka jika kita faham tentang sifat yang wajib bagi Allah, maka kita akan tahu yang mustahil bagi Allah lawannya yang wajib. Allah wujud, lawannya apa? Adam. Berarti mustahil Adam. Apa makna mustahil? Ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu, barang yang tidak diterima oleh akal kita adanya barang. Adanya perkara itu tak boleh terima. Namanya mustahil. Maka lawan daripada sifat wajib tadi namanya mustahil. Allah wahdaniyah, esa Allah, tidak berbilang pada zat Allah dan pada sifat Allah dan pada afal Allah. Kemudian mustahil bagi Allah apa? Al-adad, berbilang. Ada 2 Tuhan, ada 3 Tuhan, ataupun zat Tuhan itu bersusun.
seperti ada tulang, ada daging, ada darah, ada angin dan sebagainya, seperti susunan yang ada pada manusia. Mustahil. Kenapa mustahil? Karena Allah wajib wahdaniyah. Itu. Jadi wal mustahil diddu kulli wajibin, lawan tiap-tiap yang wajib. Fahfat lil khamsina bihukmi wajibin. Okey. Fahfat, maka jaga olehmu, hafal olehmu. Lepas hafal, jaga, faham. Li khamsina, bagi 50, bihukmi diwajibin, dengan hukum yang wajib. Wajib kita hafal, wajib kita jaga 50. Mana 50? Wajib bagi Allah 20. Lawan daripada 20 yang wajib mustahil, jadi 40. Wajib bagi Rasul 4. Lawan bagi wajib ada 4, jadi 8. Harus 1 bagi Allah. Allah memperbuat segala yang mungkin dan meninggalkan yang mungkin. Harus bagi Rasul, bersifat dengan sifat manusia. Berapa semua? 50. Fahfat li khamsina bihukmi wajibin. 50 inilah. Kalau orang tanya belajar apa? Belajar sifat 50. Apa sifat 50 tu? Kita belajar tentang tauhid, i'tikad 50. Orang kata i'tikad 50. I'tikad 50 itu adalah belajar sifat wajib bagi Allah 20, yang mustahil 20, 40, yang wajib bagi Nabi 4, mustahil bagi 4, 8, 48, harus bagi Allah 1, harus bagi Nabi 1, jadi 50. Itu. Okey. Tafsilu khamsatin wa 20 ladim kulla mukallafin fahaqqiq wa qatadim. Perincian 25 nabi itu wajib akan tiap-tiap mukallaf. Merincikan, menafsirkan 25 nabi itu wajib akan tiap-tiap mukallaf. Fahaqqiq, maka pastikan olehmu. Hakik itu maknanya kita belajar
kemudian kita tulis, kita hafal, kita pastikan tentang kebenaran tersebut melalui daripada dalil-dalil. Fahaqqiq, cari dalil-dalil dia, ada dalil ni, tulis semua. Haqqiq nama dia. Tujuan kita untuk meyakini. I'tikad ini satu keyakinan. Keyakinan itu mesti daripada dalil, anid dalil. Waqtanim, dan hasilkan olehmu. Maknanya apabila telah kita hafal, kita jaga, maka kita akan ada satu kehasilan. Kemudian oleh musannif menyebutkan pada kita bahawa wajib kepada si mukallaf selepas dia faham tentang 20 sifat yang wajib bagi Allah, yang mustahil 20, yang wajib bagi Nabi 4, yang mustahil 4, yang harus bagi Allah 1, yang harus bagi Nabi 1. Apa lagi yang wajib? Menghafal secara terperinci 25 Nabi. Inilah yang dinamakan fardu ain. Fardu ain, ain wajib, ain. Ni kita ain semua ni wajib fardu ain. Kepada setiap orang, semua orang yang sudah balik dan berakal sehat, dia wajib tahu. Bukan fardu kifayah. Ada kita di rumah ada 5 orang contohnya, faham 1 orang cukup dah, yang lain tak apa dah, lepas ni tak boleh. Nama fardu ain semua wajib. Kita wajib, adik kita wajib, abang kita wajib, mak kita, ayah, semua wajib. Itu namanya fardu ain. Wajib. Maka bila dia tidak tahu, barang untuk sampai tahu itu apa? Untuk menyampaikan dia kepada tahu itu apa? Belajar. Maka hukum belajar itu wajib. Ketika dia tinggalkan perkara wajib, tidak belajar, apa hukumnya? Berdosa. Gitu. Jadi jangan kita ingat belajar ilmu agama itu tak apalah, nantilah tua. Kalau Allah bagi panjang umur, alhamdulillah banyak nikmat dan sempat belajar, alhamdulillah. Kalau tak sempat bertaubat maknanya. Maka apabila kita sibuk dalam 24 jam, Allah bagikan masa kepada kita siang dan malam 24 jam, ambillah masa setengah jam, 1 jam untuk belajar ilmu agama. Kalau kita sibuk, super sibuk lah contohnya, maka alhamdulillah kalau kita ada masa, lagi-lagi muda lagi bagus, persiapkan diri kita masuk balik. Wajib hafal secara perinci. Bermula mereka itu, mereka siapa? Rasul. Bermula mereka 25 itu, Adamun, Idrisun, Nuhun, Hudun, Saleh wa Ibrahimun kullun muttaba. Jadi ini untuk mensesuaikan bait dia. Jadi yang pertama Nabi Adam, yang kedua Nabi Idris, yang ketiga Nabi Nuh, yang keempat Nabi Hud, yang kelima Nabi Saleh, yang keenam Nabi Ibrahim. Kullun muttaba, tiap-tiap mereka yang diikuti. Yang ketujuh Nabi Lut, yang ke-8 Nabi Ismail, yang ke-9 Nabi Ishaq. Kata demikian lagi. Yang ke-10 Yaqub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Shu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Nabi Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Isa, wa Taha khatimun.
Da'ghayya alaihimus salatu wassalam. Yang ke-25, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya. Sayyidul anbiya, pemimpin nabi. Itulah kemudian wajib kita hafal 25 nabi secara terperinci gitu. Yang ke-24 Nabi Isa. Nabi Isa alladhi khalaqahu Allah Ta'ala bighairi abi. Allah jadikan Nabi Isa dengan tanpa tak ada ayah. Bagaimana seseorang boleh lahir tanpa ayah? Maka di sana Allah nak memperlihat kuasa pada manusia. Kalau orang tanya, kalau Allah kuasa itu boleh tak Allah buat manusia tanpa ayah tanpa ibu? Boleh. Siapa? Nabi Adam. Nabi Adam ada ayah? Ada ibu dia? Tak ada. Itu kuasa Allah. Kuasa Allah ingin memperlihatkan kuasanya pada kita. Kemudian kalau Allah kuasa, boleh tak Allah jadikan seorang manusia itu tidak ada ayah? Kan? Tak ada ayah. Ada siapa? Nabi Isa. Tak ada ayah. Kemudian kalau Allah mampu tak nak jadikan manusia tak ada ibu, ada ayahnya? Ada? Siapa? Allah Maha Kuasa menjadikan manusia tidak ada ayah, tidak ada ibu. Nabiullah Adam. Allah Maha Kuasa menjadikan manusia tidak ada ayah. Nabi Isa alaihissalam. Yang ketiga, Allah Maha Kuasa menjadikan manusia tanpa ibu, ada ayah saja. Siapa? Siapa? Siapa yang tidak ada ibu, ada ayahnya? Siapa, Afiq? Akif? Hawa, isteri Nabi Adam. Daripada mana isteri Nabi Adam? Daripada Nabi. Berarti ada ayah, tak ada ibu. Daripada seorang laki-laki yang tidak ada seorang perempuan, bermakna. Bukan bermakna jangan fikir lahir seperti lahir daripada orang perempuan. Maknanya Allah mampu jadikan itu daripada seorang laki-laki tanpa perempuan. Nabi Isa Allah mampu jadikan tanpa ada orang laki-laki daripada perempuan. Kemudian tak ada laki-laki, tak ada perempuan, ada, Allah langsung jadikan Nabiullah Adam. Itu adalah kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Alaihim wa alihi, alaihimus salatu wassalam wa alihim. Alaihim, mana alaihim? Sabit di atas mereka itu rahmat dan sejahtera. Jadi khabar muqaddam, mubtada muakhar. Alaihim, sabit di atas mereka itu rahmat dan sejahtera. Jadi kalau
tidak didahulukan assalatu wassalamu alaihim, bermula rahmat dan sejahtera itu di atas mereka. Ini telah didahulukan khabar. Alaihim, sabit di atas mereka rasul itu assalatu wassalam, rahmat dan sejahtera, wa alihim, dan keluarga mereka semua. Alaihim wa alihim. Alihim itu 25 lah. Makna di atas mereka 25 tu. Sabit di atas mereka. Mereka siapa? 25 Nabi tu. Madamatil ayyam, selama berkekalan hari. Maknanya selama-lamanya. Salah wa salam selama-lama di atas para rasul dan nabi. Habis itulah. Wallahu a'lam bisawab. InsyaAllah nanti kita sambung tentang masalah malaikat. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ma madaya wasi'al karami. Kanlah kami dengan berkat Nabi pilihan, ampunkanlah dosa kami, rahmu wahai Tuhan. Mustafa balligh maqasidana nama madaya wasi'al karami. Kami dengan berkat Nabi pilihan, kanlah dosa kami dengan murah-Mu wahai Tuhan. Bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Dengan berkat Nabi pilihan, ampunkanlah dosa kami dengan murah-Mu wahai Tuhan. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.